Assalamualaikum guys dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menonton video saya kali ini. So guys, hari ni aku ada berita baik untuk para streamer dan gamer di luar sana. So guys, kalau korang masih mencari apakah USB mic condenser yang terbaik untuk korang, so aku ada satu cadangan iaitu mic daripada Fifine Technology, iaitu Fifine T669. Apa yang aku boleh cakap, mic ni dengan harganya bawah 200 babe, tapi korang akan dapat satu set lengkap dengan boom arm, korang akan dapat pop filter, korang akan dapat windscreen cap, table stand dan macam-macam lagi. So guys, lagi satu aku lupa nak mention, aku ada baca research ataupun forum lah gitu kan. Diorang kata mic Fifine T669 ni dia fight dengan Beli babe. Beli kot. Beli mahal babe. Ini harga bawah 200 je tau untuk kau boleh dapat kualiti mic yang setanding Beli. So guys, anda bersama saya Fazri Azril dalam channel YouTube saya Fazri Azril. So hari ni aku akan review satu barang daripada Fifine iaitu Fifine T669. Sebelum tu, aku nak korang tekan subscribe dan like video ni dan jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi untuk video-video seterusnya pada masa akan datang. So, let's go! Okay guys, so inilah kotaknya berwarna coklat macam korang nampak, Fifine Technology. Okay, so baik kita buka. Nampak? Start je mesti kita akan dapat user guide ni. So, apa yang ada dalam kotak ni? Okay, ini ialah user guide. So, korang boleh baca spesifikasi dia and installation untuk boom arm, installation untuk shock mount and macam mana nak gunakan untuk Windows dan Mac. So, semuanya korang boleh baca dalam ni. So, ini kita letak tepi. Okay, ni ialah pop filter ya. Okay, aku keluarkan dulu. Okay, korang akan dapat pop filter. Material pop filter ni adalah besi. So, besi. Cuma di bahagian ni adalah plastik. Okay, itu macam biasalah, plastik kan. Okay, ini untuk kau clamp dekat korang punya shock mount. Nampak tak geng? Aku cakap korang dapat satu set lengkap tau. Okay, ini adalah aksesori dia. Aksesori ni untuk dekat shock mount kalau kau nak macam lebih kuat ataupun macam mana, sebab dia getah tau. So getah ni akan lekatkan dekat shock mount ni. And then kita ada shock mount. Inilah kualiti shock mount nya dengan skru. Okay, kualiti ni material yang digunakan daripada plastik. Okay, ini USB cable yang dibagi. So USB cable ni bagi pendapat aku ialah high quality USB cable lah. Dia bukan USB cable yang biasa macam kita pakai tu. Dia hanya high quality cable yang memang aku rasa tahan lama. Memang berkualiti teruk babe. Kau tengok babe, merecek hawau. Ini bukan kepala siapa-siapa Ini adalah windscreen cap untuk korang letak dekat atas mic untuk korang avoid daripada bunyi bising lah, bunyi nafas lah, bunyi apa-apa benda bunyi lah. Ini function dia. Okay, so kita proceed dengan ni. Okay, ini yang aku cakap tadi, korang akan dapat table stand. So kalau korang tak nak guna boom arm ni, korang boleh guna table stand, korang letak atas meja korang macam gini. Nampak? Lagi satu aku suka table stand dia ni, memang 100% stable tau sebab dia besi ni. Cuma di kepala dia ni dia buat daripada plastik, yang lain semuanya dia buat daripada besi. So dia memang buka kangkang luas gini lah. Nampak? Memang confirm takkan ada gegaran apa semua. Memang stable teruk lah geng. So inilah dia yang kita nanti-nantikan. Inilah Fifine T669 ni macam yang korang nampak. Nampak? Okay, dia ada tombol volume di tengah ni untuk korang naikkan gain suara korang daripada rendah ke kuat. Inilah dia. Ini mic nya. Okay, mic nya di dalam tu. So kualiti mic dia besi juga. Berkualiti teruk lah geng, gua cakap lu. Nampak So ini aku tunjuk sikit. Ni bahagian depan, bahagian sisi belakang, sisi bawah, di bahagian bawah mic, di bahagian atas mic. Dan ini adalah untuk korang lekatkan dekat table stand tadi. Nampak geng? Okay, seterusnya ini adalah C-clamp. So C-clamp ni yang korang akan connectkan dengan boom mic. So bila korang dah connectkan boom mic korang kat sini, boom mic pula, boom arm korang. So ini korang akan lekatkan dekat meja macam ni. Putar. Then kau lekat. And last but not least, ketatnya. Okay, kita ada boom arm. So inilah boom armnya. Skru dia di hujung macam ni. Okay, macam korang nampak. Okay, kita ada untuk ketat dan longgarkan di bahagian tengah, sendi tengah ni. And then ni di bahagian hujung. So function C-clamp tadi, ni bulat ni, kau masukkan C-clamp ni dekat sini. And then bila kau dah masukkan tu, kena longgarkan dulu. Sorry. And then kau ketatkan. Walah, korang boleh lekatkan dekat meja korang. Okay guys, sekarang kita dah sampai ke waktu untuk kita cuba kualiti audio mic Fifine T669 ni. So macam yang korang nampak, aku dah setting apa semua. Aku dah lekatkan shock mount, aku dah gantung boom arm ni dekat meja aku. So ini dia Fifine T669. So sekarang ni mari kita lihat kualiti audio untuk Fifine T669 ni, sama ada okey ke tak okey. Sebelum tu aku lupa aku nak mention, aku rekod suara aku ni guna software Audacity. So aku tak ada edit apa-apa, semuanya raw. Apa yang korang akan dengar lepas ni semuanya totally daripada Audacity tersebut and datangnya daripada mic Fifine T669. So let's go. Testing, cobaan, 1, 2, cobaan.
Okay guys, so sekarang kita akan teruskan guna Fifine T669. Tapi korang akan dengar suara aku dengan menggunakan mic Fifine T669 bersama windscreen cap dalam kiraan 1, 2, 3. Okay guys, so sekarang ni suara aku raw daripada mic Fifine T669 ni. Aku rekod menggunakan Audacity. So macam korang nampak frekuensi dekat skrin aku sana, dia naik bawah, naik bawah, naik bawah. Okay, nampaknya inilah kualiti untuk mic Fifine T669 bila kita gunakan windscreen cap. Test 1 2 3, test mic 1 2 3, cobaan 1 2 3, cobaan 1 2 3. Okay guys, macam yang korang tahu, dekat mic Fifine T669 ni dia ada tombol untuk volume up dan volume down. Maknanya itu tombol gain untuk kau menerima suara kau tu tinggi ataupun rendah. So sekarang ni aku akan cuba suara aku daripada rendah hingga ke kuat Okay, sekarang ni keadaan suara aku di tengah-tengah ya, di bahagian tengah-tengah. Okay, sekarang makin lama makin menurun. Okay, sekarang ni dia akan makin lama makin menaik. Okay, menaik. Suara aku makin lama makin menaik. Gain dia makin lama makin tinggi. Makin tinggi. Dan ini adalah maksimum suara aku bila aku naikkan tombol ni sampai habis. So, macam mana kualiti dia pada pendapat korang? Okay ke tak okay? Okay guys, so sekarang ni aku akan letakkan dia punya gain volume ni dekat tengah-tengah. So, sekarang aku akan tunjuk apabila suara aku dengan mic ni dia punya jarak bunyinya macam mana Okay, ini suara aku bila mic ni rapat-rapat dengan mulut aku macam ni. Ini suara aku dengan mic jarak dia macam ni. Ini pula suara aku dengan mic jarak dia macam ni. Dan ini pula suara aku dengan mic yang jauhnya hampir satu depa aku. Okay guys, so macam mana korang dah dengarkan kualiti audio daripada mic Fifine T669 ni? Bagi pendapat aku, dia ada beberapa kelebihan dan ada beberapa kekurangan. Tetapi banyak kepada kelebihan lah. Kelebihan dia yang pertama, korang bayar duit bawah 200, korang dapat satu set lengkap tau. Dengan boom arm, korang dapat shock mount, korang dapat windscreen. Okay, yang keduanya, Fifine T669 ni dia memang budget and affordable untuk korang yang untuk start career korang sebagai seorang streamer ataupun ASMR tu sebagai salah satu content dalam video YouTube korang. So mic Fifine T669 ni sangat berguna untuk korang semua. Okay, yang ketiga pula, aku suka material pembuatan Fifine T669 ni. Lagi-lagi dekat boom arm ni, sebab boom arm ni dia pakai besi and dia kualiti dia agak bagus lah. So tak ada lah macam ada sesetengah mikrofon yang berharga rendah, dia punya kualiti boom arm ni agak teruk tau. So bagi aku Fifine T669 ni, dia punya boom arm ni sangat berkualiti sebab dia buat daripada besi and dia siap ada angle dekat setiap macam sendi ni, dia ada untuk ketatkan ataupun untuk longgarkan tau. Itu salah satu kelebihan Fifine T669 ni. Okay, untuk kekurangan dia pula, aku tak adalah cakap Fifine T669 ni dia tak tangkap noise lain tau. So maksud aku sini, bila suara kita ada dekat dengan mic ni, so suara kita memang akan ditangkap dengan jelas. Tetapi kalau contohlah kau idle ataupun korang jauh daripada mic, korang tak cakap apa, dia still boleh record suara-suara sekeliling kita. Macam contoh aku sekarang tengah buka kipas so aku akan diam seketika untuk korang dengar bunyi kipas aku. Korang still dengar bunyi kipas. So kalau aku tekan keyboard ni pun, mechanical keyboard ni pun, korang still akan dengar juga. Nampak tak? So Fifine ni dia tak adalah memang tangkap suara daripada mulut saja, dia akan tangkap yang sekeliling juga. Tapi okey lah, untuk dengan harga 200 tu kau still boleh dapat quality mic macam ni. Okay guys, itu saja daripada aku, Fazri Azril. So thank you korang yang tengok video aku ni. So kalau korang ada apa-apa barang lagi korang nak aku review ataupun aku unboxing, korang boleh tulis di ruangan komen di bawah. And kalau korang ada apa-apa cadangan untuk aku improvekan quality video aku pada masa akan datang, korang pun boleh tulis di ruangan komen juga. So korang boleh dapatkan Fifine T669 ni dengan harganya serendah RM199 dekat Shopee dan Lazada. Aku akan letakkan linknya di dalam ruangan description. So guys, jangan lupa tekan like dan subscribe video ni, dan jangan lupa juga tekan butang lonceng untuk dapatkan notifikasi untuk video-video akan datang. Terima kasih.